Selamat datang ke Kolej Universiti Islam Zulkifli Muhammad, Quizm. Quizm merupakan IPTS pertama yang diasaskan oleh Dewan Ulama PAS Pusat. Pelancaran bersejarah ini disempurnakan oleh Yang Berhormat Tuan Guru Datuk Seri Haji Abdul Hadi Awang. Quizm bercita-cita melahirkan para pelapis, ulama dan pemimpin yang mempunyai pelbagai ilmu dan kemahiran. Kolej Universiti Islam Zulkifli Muhammad ataupun ringkasnya Quizm adalah merupakan sebuah institusi pengajian tinggi yang terletak di bawah Majlis Pendidikan PAS Pusat dan secara langsungnya adalah di bawah sekretariat yang diuruskan oleh Dewan Ulama PAS Pusat. Ia adalah merupakan institusi pengajian tinggi yang dimiliki oleh PAS untuk melaksanakan misi tarbiyah PAS bermula daripada peringkat yang paling rendah sekali iaitulah Pusat Asuhan Tunas Islam Pasti sehinggalah ke peringkat pengajian tinggi seperti Quizm di samping dengan institusi-institusi pengajian tinggi yang lain seperti KUTKI di Terengganu dan KIDU di Kedah. Quizm adalah merupakan suatu institusi pengajian tinggi yang dimiliki oleh PAS yang akan menentukan secara khususnya dengan memberi fokus kepada perkembangan ilmu dalam bidang dakwah dan juga ekonomi Islam. Nilai budaya Quizm. Pertama, ukhuwah dan kerjasama. Kedua, takwa dan ihsan. Ketiga, bertanggungjawab dan berbakti. Keempat, istiqamah dan iltizam. Kelima, berdaya saing dan berjiwa besar. Quizm terdiri daripada Jabatan Dakwah dan Komunikasi, Jabatan Muamalat dan Kewangan Islam dan Pusat Pengajian Umum. Quizm mempunyai sistem akademik tersendiri dengan kesepaduan Agensi Kelayakan Malaysia, MQA. Selain daripada itu, Quizm menerapkan pelbagai aktiviti dan program yang melibatkan masyarakat umum, agensi-agensi, pelbagai NGO, IPT dalam dan luar negara bertunjangkan nilai-nilai tarbiyah Islamiah yang merupakan keistimewaan Quizm.